Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, jumpa lagi kita dalam video Awi. Terima kasih siapa yang sudi singgah ke channel YouTube Awi. Okey, apa khabar yang baru kenal Awi? Okey, salam kenal daripada Awi Manik, guru alam maya anda Guru apa? Guru jahitan Okey, hari ini kita nak belajar tentang baju ataupun blouse ombak rindu. Blouse ombak rindu dengan menggunakan, okey, so yang Awi pegang ni adalah polar blouse 3-in-1 Polar blouse 3-in-1, okey. So ramai customer yang beli polar ni tanya Awi macam mana cara kita nak olah Okey, so polar ni dia yang ni saja ni sebenarnya. Dia yang ni saja. Okay, kita boleh buat dress. And kita boleh buat kurung moden. Dan kita boleh buat ombak rindu Ombak rindu ni memang menjadi kegilaan. Sebabnya dia punya jatuhan dia yang sangat cantik ni. Yang ni lah yang memikat. Okay, jadi bila Awi kata boleh buat ombak rindu, lepas tu tak tahu pula macam mana nak olah je. Jadi hari ni tanpa buang masa, Awi akan tunjukkan kepada anda macam mana cara nak buat Okay. Okey, baik. So kita nak menggunakan kain batik dan Awi akan tunjukkan kepada anda. Okey. So kita nak mula tanpa melengah-lengah agak masa. Okey. Nampak meja tu beretang. Orang Kedah panggil beretang. Okey, kita buka dulu Kita buka dulu. So pola ni sekarang ni harga dia RM20. So dia ada, okey, hari ni Awi pilih size S. Awi pilih size S. Size S ni bahu dia 14, dada dia 36, pinggang dia 30 dan punggung dia 42. Okey, kalau ikutkan belakang dia ni, Awi dah cerita dah macam mana cara nak buat dia tu. Nampak tak? Belakang dia ni kan macam mana kita nak buat olah nak bagi jadi pola blouse ombak rindu. Okey, tak faham lagi cara tu, jom kita buat. Okey, so ketepikan sat dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim, buka dulu pola ni. Apa yang ada sekeping sahaja dialah depan dan dialah belakang. Okey, bukalah ni belakang, ni depan. Oh, so dia ada depan, dia ada belakang. Awi yang silap. Okey, so jadi sangat mudah lah Dia ada depan, dia ada belakang dan dia juga ada pola tangan. Okey, sorry lah. Okey, macam tu. Okey, so dia mai ada tiga Satu pola depan, satu pola depan. Okey, yang ni. Lepas tu satu lagi ni pola belakang, okey. Dan pola tangan. Yang best je dia siap semua basi. Okey, semua basi. Okey, jom tanpa melengahkan masa. Okey, kita nak buat depan saja dulu. Okey, katakan anda tak sukalah depan belakang sampai merewang kan. Nak buat apa noh sampai merewang depan belakang. So kita nak fokus, kita nak buat depan sahaja bagi ada ombak rindu dan bahagian belakang tak payah berindu-rinduan. Kita buat belakang biasa sahaja. So jadi kita nak buat daripada mana? Okey. Baik. Dia ada dua jenis noh. Kalau kata otai, okey, otai. So bila kita sebut otai tu maksud dia dah ada asas, dia dah ada pengalaman dalam bidang jahitan. So dia mudahlah. Okey, macam ni. Kalau kata kita potong dari sini. Ni dari sini pun boleh Dari sini pun boleh. Sebab apa kan? Kalau kata kita potong macam ni. Okey, Abi cerita kat sini dulu sebelum kita start. Okey, macam ni Okey, so dia ada dua ombak rindu. So yang ni ombak rindu. Okey. Ombak rindu yang satu ni, okey, so kita boleh potong dia kat atas ni. Gitu kan. Okey, so dia tetap ada pinggang macam ni. Macam tu. Okey, so dia akan jatuh cantik lah macam tu. Okey, so satu. Dan yang kedua,
Ombak rindu yang kedua. Okey. Ah, kat sini. Kita boleh potong dia kat sini. Okey, so dia akan jadi macam tu juga. Okey. So anda di orang kata apa, anda ada pilihan nak buat yang mana satu. Okey. So nama dia ombak rindu. Dan untuk bahagian belakang, untuk bahagian belakang ni, okey. So dia sama. Dia cumanya anda buat macam mana tau. Dia buka lah daripada pinggang tu, dia buka. Buka sikit lah macam tu. Okey. Pun dah cukup. Eh, so kat sini dat. So yang belakang ni potongan biasa. Yang depan ni potongan ni serong macam tu. Pun boleh, eh. Ataupun depan dan belakang potongan serong macam ni pun tak apa, eh. So tak ada masalah. Okey, so Abi akan tunjukkan kepada anda salah satu cara, salah satu cara macam mana kita nak buat. Okey. Macam ni kan. Okey, so Abi ulang, eh. Abi ulang lagi sekali, takut Abi takut ter tak nampak tadi. Takut terlindung. Okey, so salah satu cara. Okey, sat ni hak ni cara yang pertama dan yang ni adalah cara yang kedua. Cara yang pertama adalah kita potong ni atas ketiak dalam kawasan ketiak ni. So kita potong kat situ. Okey. Cara yang kedua pula, kita potong turun sikit daripada ketiak tu baru kita potong. Okey, dan dia ada dua cara juga. Yang pertama, kita boleh buat macam ni untuk bahagian depan sahaja. Dan yang kedua, bahagian belakang. So, bahagian belakang kita ambil macam ni sahaja. Okey, jom tengok yang mana cara mudah, yang mana cara anda nak ikut. Anda boleh ikut. Eh, terlindung juga. Okey, tak apa, pelan-pelan anda tengoklah. Jom kita tengok lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. So, saya akan tunjuk daripada potong kain, eh. Kalau ada orang kata apa sedikit kekurangan ke apa ke, mohon maaf, eh. Okey. Okey, so sekarang ni kita nak buat potongan dulu. Okey, turunkan daripada bawah ni. Okey, turunkan ni daripada atas ni. So pola ni semua dah siap dengan basi lah. Okey, kita ambil dekat sini, kita ambil 2 inci sudah. Ni 2 inci. Okey. So 2 inci daripada situ, dan yang untuk bahagian atas ni kita ambil dia 3 inci setengah. Okey, so yang ni yang terbulang lah kepada masing-masing. Okey, tak apalah, tak mau buat macam Abi lah, nak ubah sikit buatlah kan, tak ada masalah, eh. So kita sebagai tukang jahit ni kan, kita adalah designer. Ah, kan, nak kalau kita nak tunggu orang cakap kita designer, siapa lagi nak cakap? Okey. Okey, so macam tu saja guna pembaris lagu tu. Nampak tak? Okey. So kita bentukkan satu garisan, so jangan lupa pula kan. Bila kita dah potong, bagi B setengah dan B setengah. So, dia tu adalah basi. Okay. So, kita pun potong. Yang belakang kita tak potong. Okay. Baik. Kita guna batik viral lagi. So, hari ni kita guna batik viral lagi. Okay. Buka. Dia punya ni. Okay. 8 bulan yang lalu, eh. 8 bulan yang lalu, eh. Abi dah tunjukkan dah tau. Okay. So yang ni hanya ulangan, eh. Ulangan disebabkan dah minta, eh. Minta tunjuk daripada cara kita nak guna pola 3-in-1. Dia bukan sebenarnya pola 3-in-1 tau. Dia macam-macam. Okay. So ni kan batik kita. Okay, so dia dah jahit macam ni. Okay, so kita masukkan gunting dalam tu, tekan. Dan kita tolak saja dengan gunting. Okay. So siap macam tu. Okay, apa yang perlu kita buat? Okay, we can tinggikan sikit.
Kita buat macam ni. Ini kain batik. Dia memang kita kena buat macam ni. Sebab masa dia jahit tu, iro dia belum tentu lagi sama. Okay. So kita dah buat macam ni. Okay. Kalau kita nak dia sedap, dia jatuh, dia tu cantik. Okay. So kita ratakan dia dulu. Kita ratakan dulu. Okay. Ah, macam tu. Yang ni penting lah. Sebab kita tak mahu dia jadi tersengit-sengit ke apa ke. Okay. So bila kita dah buat macam ni, okay, kita nak lipat dia macam tu. Lipat dia macam tu. Okay. So bila kita dah lipat dia macam ni, nampak tak? Ha, nampak kan? Kita dah lipat dia macam ni. So kita buat lagu ni. Okay, kita buat dia macam ni. Okay. Lepas tu kita betulkan lagi. Anda perlu standby dua lah nah. Standby dua. Okay. So kita ambil kita punya pola tadi tu. So, kita letak kat sini. Nampak? Okay. So macam ni. Letak dia kat sini. Hak atas ni kita check elok-elok sampai habis kain. Dan dekat bawah sini. Dekat bawah sini. Kita ni lah ni hak yang nak jadi ombak rindu dia hak ni ni. Hak ni. Ha, nampak tak? Nampak tak Abi buka kat situ tu? Kan? Ha. So yang bahagian sinilah yang kita nak jadikan dia ombak, yang kita nak jadikan dia ombak eh. Okey. Cuba betulkan dulu. Yang tu kita dah bagi basi dah kat dia, so kita letak sampai hujung tu. Okey, yang ni. Dan bila Awi lipat macam ni, so dia akan dapat depan dan belakang eh. Depan dan belakang. Okay. Okay, so depan ni berapa inci kita nak buat? Kita ikut habis kain. Ikut habis kain. Okay. Kalau kita berisi, kita janganlah berbuh banyak sangat depan tu. Okay dah. Yang ni selalunya Awi buat ni 5, 6 macam tu lah. Dia bucu kat atas tu. Okay. Okay, 7. Katakan kat sini 7 lah. Okay. Bawah ni pula kan. Kalau kalau kata kita, banyaknya kalau kita jangan bagi straight macam tu. Satgi baju tu dia akan jadi terjungkit. Okay, lepas tu kita bagi dia tajam ke depan macam tu. Dan daripada pinggang sana, pok tu, main kat sini. Okay, tengok fokus kat pinggang tu. Daripada pinggang tu, kita buka bagi habis kain. Kita buka bagi habis kain lah. Ni, ambil je kat bahagian pinggang ni. Kita bagi habis kain. Okay, sebab tu ombak rindu ni, Awi suka ombak rindu yang berpinggang. Sebab apa? Kan? Sekejap lagi Awi akan ajak anda sambung. Anda sambung kan sekejap lagi. Okay. Bawahkan sikit. Nampak tak? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. So ni Awi nak potong bawah dia ni. Potong. Nampak tak? Okay kan? Okay. Potong bawah dia. Okey, bila kita potong empat macam ni, dia senang. Dia senang. Senang dia apa dia? Sebab dia dah sama. Haa, lagu tu. Nampak tak? Okey, so tu kain batik. Kita lipat 3 segi.
Dia jadi lagu tu. Okey. Okey. Okey, bahagian atas dia pula. Bahagian atas dia ni bagi basi dalam 3 kun ya. Eh. 3 kun sahaja. Dan untuk sisi, sebab pola ni dia dah ada basi, so kita ikut dia saja. Okey. Ah, macam tu. Nampak tak? Ah, so dia dah jadi dah ombak rindu eh. Ombak rindu ni kalau anda nak lagi cantik kan, pastikan dia jenis kain yang orang kata dia berat, dia jatuh. Okey, lo ni Awi nak tunjuk kepada anda hak depan. Okey. Hak depan ni kita ambil sekeping kan. Kita ambil sekeping yang ni, yang bahagian dalam ni. Okey, kita jadikan dia bahagian depan. Okey, so ke tepi kan. Okey, dan sekarang Awi nak tunjuk bahagian belakang ni supaya dia tak terlalu rimas juga kan. Kalau dia kembang depan belakang kembang pun rimas juga rasanya kan. Okey, so kita nak buat apa? Kita nak buat macam ni. Yang ni kita letak balik lah macam mana kita letak tadi tu. Okey. So, letak macam tu. Okey, tengoklah ni, hak ni bahagian belakang. Okey, tolong fokus dekat situ. Okey. Fokuskan dekat sini. Okey, daripada hujung ni, daripada hujung ni ambil dia sampai dekat 8 inci, ya. Yeah. Ni 8 inci. Okey. So kita akan jahit dia kat situ. Kita akan jahit dia kat situ nah. Ha, daripada atas tu cubit sikit saja. Jangan sampai orang kata apa nampak melenting sangatlah kan. Okey, so kita akan jahit kat sini. Ha, jahit sampai kat 8 inci tu. Okey. Yang tu saja. Okey, so tanda sikitlah. Okey. Okey, so kita akan jahit daripada sini, kan? Daripada sini mati jahit sampai lah ni. Nah, okey, hak tu kita nak jahit dulu. So, sekarang ni Awi ketepikan. Okey, kita nak ambil bahagian atas dia pula ah. Kita nak ambil bahagian atas dia pula. Okey, so macam mana? Ini bahagian lebihan tadi kan. Okey, so lebihan tadi kita tengok cukup ke tak cukup untuk kita ambil bahagian atas dia. Ha, okey. So kita buka macam ni. Kita tengok tahu mana yang sesuai. So maksud dia kat sini anda dah boleh faham kan? Okey, untuk badan dia saja dengan bahagian ni. So bahagian untuk tangan kita kena ambil daripada pola lain eh. Okey, so kat sini boleh satu, boleh satu. Sini, sini satu, dia dah siap dengan basi. Sini siap dengan basi. Lepas tu sini satu. Okay, so boleh lah. Okey, baik. So kita nak ambil bahagian yang dekat sini, kita nak ambil bahagian depan dulu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. So bahagi apa, bagi basi kat dia. Sama juga lah. Hak tadi kita bagi 3 kun. Hak ni pun kita bagi 3 kun. Ah, okey, untuk pola ni yang bestnya kan. Sebab apa? Dia dah siap basi. So kita letak, kita ikut dia saja. Ha, ikut dia saja. Kat tepi ni pun dia dah ada basi. Dekat sini pun ada basi dah. So kita ikut dia saja. Okey. Dan dekat leher.
Okey, so dekat leher ni Abi nak cerita sikit. Katakan anda nak pakai, nak serelum lagu tu saja. So bila kata nak serelum macam tu saja, okey, dia kena turun dekat sini dalam 5 suku ataupun 5 setengah, kita ikut kepada kepala jugalah kan. Okey. So nampak kan? Okey, lepas tu kita buatkan macam ni. So bila kita dah buat macam ni, so dia tak payah pakai butang lagi. Dia boleh serelum macam tu saja. Ataupun kalau anda nak butang belakang pun boleh eh. Okey. So basi untuk jarak ni Abi dah buatkan dia punya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tu kan. Okey, jahit dia nanti satu tapak sahaja. Jahit dia nanti satu tapak sahaja. Okey. Okey. Lepas tu kita nak jahit, kita nak ambil bahagian belakang pula. Okay, bahagian belakang, Awi letak yang ni juga eh. Ataupun kalau anda yang ni, okay, Awi nak mudahkan anda. Anda letak yang ni, bahagian, apa ni bahagian belakang dia tu kan. Letak kat sini. Okay. So, anda potong. Sat-sat. Nanti kita cantumlah balik kan, kalau kata kita nak buat leh. Nanti lu sat nak kena pintu tu. Okey, so yang ni bahagian belakang. Bahagian belakang kita letak bagi dia elok-elok. Okey. Pi gosok dulu kat tu. Okey, ni dia punya belakang lah. Okay, semua dia dah ada basi dah. So, jadi mudah lah. Bila dia dah ada basi dah, anda nak buat pun mudah sangat. Sebab tu pola ni, dia kalau kata newbie pun, insyaAllah boleh buat baju eh. InsyaAllah. Okay. Siapa yang boleh pakai baju ni kan? Bukannya apa? Siapa-siapa saja boleh pakai. Kalau kata kita nak pakai baju ni, tapi kita takut nampak gemuk. Okay, so macam mana cara kita nak atasi dia? Kita kena cari kain yang agak gelap. Agak gelap tanah dia. Nah? Tapi kalau kita yang jenis berani, so kita tak ada masalah. Kalau kita nak pakai yang gelap pun tak ada masalah ni. Cubit sikit lah, bagi mata kita saja nampak. Sebab kita nak tanda dekat bahagian tengah dia lah. Hak ni pun sama, cubit sikit saja. Okay. So, Abi nak tunjuk macam mana cara. Okay, hari ni Abi dibantu eh. Dibantu oleh Sis Mira. Okay. Okay, ni kan. Ni bahagian hak atas tadi. Bahagian hak atas tadi. Nampak kan? Okay, bahagian atas tadi. Gitu. Okay. Lepas tu, ni belakang. Lepas tu kita nak cantum dia. Okay, kita nak cantum dia. Nampak tak keadaan dia? Uish, kalau kata ni newbie macam mana ni? Eh? Macam mana ni nak cantum dia? So, tak ada masalah. Eh? Okay, hak ni tadi kita lupa nak tanda. Okay, kita tanda dulu. Macam tu. Okay, lepas tu kita nak pijit dia. Sekejap lagi akan tunjuk kat anda alunan dia tu macam mana eh. Okay, ni kita bubul dulu peniti tadi. Bubul dulu peniti tadi. Okay. So, kita akan letak dia macam ni. Nampak tu? So, dia akan terjadi dengan sendiri. Sendiri. Okey, buah peniti kiri. Buah peniti kanan. Kalau kat ujung ni, dia akan jadi macam ni lah. Aku basi dah. Okey. Ada main yang belakang. Okey, so sekejap lagi Sis Mira akan jahit sambung tu. Sekejap lagi kita tengok kejadian dia macam mana. Okey. Dan yang ni bahagian belakang.
So tangan dia pula sama lah. Eh, macam video yang lepas. Macam video yang lepas. Okay. Okay, nampak? Ah, tu bahagian belakang dia. Ni bahagian belakang belum lagi kita ni. Okay, so baru kita pi jahit dia yang tadi tu kan 8 inci sampai kat sini. 8 inci sampai dekat jari awi. So kalau kita tengok kat situ, dia lebih kurang sama dengan paras pinggang. Okay. Syok ni bila dah jadi baju, seronok ni nak buat. Anda tahu tak kain yang kita duk buat jubah selalu kan? Kain tu dia dia tebal, dia sedap pakai. Okay. So yang ni pun sekejap lagi kita nak jahit dia. Pun sama juga. Jangan takut bila kita tengok bersegi tu lagu mana lah nak jahit no. Jangan risau eh. Lagi dia bersegi, lagi dia bulat. So lagi tu lah. Apa nama apa? Jatuhan dia tu. Cantik memikat kalbu orang kata. Okay. So yang ni. Nampakkah awi jangkit tu? Ha. Orang Kedah dia sebut jangkit. Jangkit tu. Jangkit tu maksud dia. Maksud dia. Lekat. Tekak. Lekat kan? Ha, macam tu lah. Okay. Lepas tu yang ni. Sama juga. Dah. Dah. Okay. So siap yang bahagian ni kita peniti. Okey, pi sambung. Okey, baik tengok tu. Ha, dia punya rindu dia, eh, dia punya ombak dia, dia punya jatuh dia memang cantik, sangat-sangat memukau. So lepas ni anda boleh buat, okey, macam mana cara yang Awi tunjuk ni. Okey, so depan dan belakang dia, okey, saat kita tengok hak ni. Bahagian belakang dia menggunakan apa? Pola, menggunakan pola 3-in-1 eh. Ha, 3-in-1. Okey, so yang ni yang bahagian belakang dia satgi apa? Mirror siap cantum bahu. Lepas tu sisi kita akan bubuh kat patung dan kita akan tengok hasil dia macam mana nah. Okey, kita tunggu sat. Okey, tada. Sudah siap dah. Okey. Siap dah, sat pelan-pelan. Nampak tak? Oh, dia punya jatuh ombak rindu dia tu. Okey. Memang cantik sangat. Lagi satu yang bestnya kan, bila kita guna pola blouse 3-in-1 ni, okey, kita buat blouse ombak rindu pun dia tetap ada pinggang. Hak tu yang best dia. Okey, so tu bahagian yang kita cantum tadi tu. Okey, tu bahagian yang kita cantum tadi. Kita pakai tudung. Orang pun tak tahu kan. Kita cantum tahu mana kau, tahu mana kau. Okey, untuk dada dia jatuh cantik yang macam tu. Okey, tengok sampai ke bawah macam tu. Ha, tu dia. So, yang ni ombak rindu versi muslimah. Kan? Kalau kata anda nak bagi dia pendek sikit. Potong lah. Bagi pendek sikit. Okay, so yang ni cantik kalau kita pakai dengan seluar kaki kecil pun kan. So dia tetap cantik lawa kan. Okay, nampak tak? Tu. Dia punya ombak dia tu. Memang sangat-sangat memikat hati. Okay, kalau kata kita hak jenis, kata apa, saiz besar pun. Nanti insyaAllah Habib akan tunjuk juga kepada anda macam mana yang nak buat untuk saiz besar punya. Eh? Okay. So, selamat mencuba. Jangan lupa yang baru tengok, subscribe sikit Awi punya channel YouTube. Dan untuk anda yang nak beli pola ni, boleh teruskan klik Awi punya link kedai Awi dekat Shopee. Okay, ada dekat description tu. Okay, okay, bye. Setakat ni saja. Satu rumah, satu mesin jahit. Wanita berkemahiran. Menjana pendapatan. Bye. Assalamualaikum.